saya nak pergi tandah. Hisap rokok rupanya. Okay, let's go. Bagi duit suruh beli makanan, mungkin beli benda gini. Wah, benda nak cakap? Apa yang marah aku lah? Mak ayahku dah ayah aku. Ni aku bagi yang marah kamu lah. Kali dia muat aku. Ha? Baik. Mu nak jadi benda? Aku lah ni menteri. Betul lah, menteri mana ada bodoh? Betul, dah orang menteri kiri bodoh-bodoh rasa? Ada betul juga. Ah! Tak mungkin tak bodoh. Hukuman pertama mu, aku tarik bulu roma mu, sir. Ouch! Jadu ayah. Cikgu Jufri. Okey, cikgu ayah lagi. Patah lah kalau remai setuhan nak aku gini. Ya, cikgu! Eh? Jatuh dah tak kena pun. Macam titin dia, eh? Cikgu! Berani cikgu setuhan anak saya. Pedang ni, cikgu. Baru makan 99 orang. Jangan bagi pedang ni cukup 1, cikgu. Berani cikgu setuh anak saya, cikgu. Mati, cikgu. Mati, cikgu. Tuan. Saya denda anak tuan bukan sebab saya marah. Tapi saya nak didik supaya jadi insan yang berguna. Patutnya tuan sokong apa yang saya buat. Jangan selalu manjakan anak-anak. Aku mati dalam iman. Ha ha ha.